이대뿌리르게 Hello. Hello. Yeah. Is it Jack and Jack Sandri Falimpinang? Yeah. This one to sell the meat, the burger and the buns. Menos on the line. I'm Saleh. Am I speaking to the staff or to the boss? Yeah. Who the speaking? I think wrong number. Hello. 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 This one is Jack and Jen Sandri. Yeah. Mini market. Yeah, mini market. Ya, aku ingat ni orang India. Oh, kau cakap ni? Guna? Kau cakap ni? Khabar ni? Apa? Burger. Nah. Hello. Ni ya. Tamla. Ama Tamla kan? Jaga. Engga. Burger salah ceringin. Ni engga supply mana ringa? Engga. Fali meri ya. Fali ma. Oh, engga. Boss kan tu deh. Unggul deh mana burger ringa? Ada burger ringa. Ada poli burger ringa. Peran, the rabbit, the ostrich. Ila, ipo di kila. Hello? Eh, ni ayah, nah, unggul tu pesalah dah. Yo, cakap dengan dia lah. Ya, yo cakap. Hello, Mr. Jacker. Yeah. We buy the burger from the your shop, and it's expires. Why? It's expire. The date is dah habis dah. Is dah lupa. Apa benda yang habis? It's dah lupa. You know, we check the date. And it's not a date that is apa tu dah expire lah ni. Apa benda yang expire? Yang kita beli tu, yang meat, yang chicken, yang kita beli tu. Yang beli tu apa benda? Memang tak faham. You know, we buy the burger, you know, and everything we buy from you, you know, and then we order, but it's you know, not it's expired. No, I don't understand. Kau cakap dengan dia, Yo, ne. Solehnya na. Ina na, orang kita lihat orang na, upulah orang na pesi tukar na. Boss sendiri malah ni itu pernah ini teri ma. Orang pesi teri orang yang berdiri, ini punggul kita na tak mino. Ningga, anak punya burger lah, anda expire aja, orang soli tukar, pola meet kagak na. Seri na, ini kagak anak punya orang kagak ingkar kiri. Ningga falim lah, taman falim mereka ada kiter kagak. Anak sattiya mana baru orang ni hilang na. Sattiya mana punya peri warta na ente pesa aja, wen na, anda mandi bi kagak, mutro utro, orang berjalan kagak. Mandi pa. Ha? Eh, Vijay kan main besar, ha? Ia mani panik kita, na ur tapo mandi ya, mani pi. Ipa wanda ini burger le, allah wanda perancana ur anda, ur pulu mana unda de, expired date erce. Inna business, nangle puna kade, itu kadangan kena wangi itu haram cecil. Eh, boss lomba kadu pergeru. Play here. Ha. Ia ni, anak itu ni janda mari kadangkala anu perlu dilihat na. Anu perlu dilihat la, perancis ni ya kadangkala na. Dia tak faham saya. Tolong ya na. Unggal license check puni, bagaimana license yang anda expire itu ke? Na, ni ni perlu na, yang license check puni mudi ya. Unggal peru itu check puni, tadi pada internet na baru dah. Oh, antara tu kiringnya ada kiring lo. Na, semua check puni na besar. Seri na. Ibu bangga, erdir bangga ada na. Ya, na erdir, niing erdir bangga, niing erdir bangga pa. Tengah itu ada. Taman Fali mana? Ayo, Dewa me, Taman Fali mana? Keli putih deh liya. Yo, na angkat aja irka, ya, apa ni pandring ya? Yer kini ni tension ler ke, ini malu ni tension. Na, suling ya na. Na, Taman Fali main road ler nde, left ler valan ni na. Muna ada traffic light ler irka, muna traffic ler right ler valing ya. Angkat aja Taman Fali merka. Ni na Fali ni itu ler ke, niya ni pade jatuh kuring ya. Anu mari ada ni liya na. Ya, ada tu na dah ya pade jatuh kuring no. Nah, unggah kadar gila? Ama. Oru 2 kilometer zaman oru traffic light irka liya? 2 kilometer zaman traffic light a. Ama oru peri traffic light irka liya? Al left lengga bode? Left liya. Ha. Jadi, ane ki sutta ikiringa. Left lengga bode? Teri, ane kadar teri lana, nyara kadi kondringa na. Ya, na holo tu tuh kitna terima oru transport tu kasan ning kudringa lah. Boss, you check kala nanti saya bunga. Jangan. Eh, aku suruh kau cinta bebek. Gua buat apa kan? Hello. Halo abang bawa mai benda tu semua. Saya suka benda tu semua bagi abang. Okey, terima kasih. Ini saya nak habak lagi satu benda. Apa benda tu? Dalam burger aku tengok dah expire ke dah sekarang kan? Aku buka. Tak apa. Saya boleh tukar bagi abang. Tapi dalam tu ada tulis Ido de Ebre Eko. Ah, apa dia? Ido Ebre Eko. Tak faham abang. Aku ingat Ido macam mana kau faham? Ido ya pun ke? Ini apa dia? Ama.
முட்டா அழுதுருவீங்களா இருக்க கூடாதுன்னு அந்த மெயின் டிராபிக் லைட் தெரியல இதெல்லாம்.